Ishak, salah seorang daripada penyelidik dalam projek membangunkan sebuah mesin yang dipanggil sebagai Dead Disability Machine, di mana projek ini dibangunkan oleh tiga orang pensyarah, iaitu diketuai oleh Cik Nur Dalilah, Puan Husna Hawa dan saya sendiri, Tuan Muhammad Syabarin Ishak. Okey, untuk mesin Dead Disability Machine ini, pembiayaan projek ini diperolehi daripada melalui grant, iaitu Public Private Research Network, dengan jumlah iaitu sebanyak RM35,000. Ianya idea untuk membangunkan mesin ini disebabkan oleh ada permasalahan daripada sebuah syarikat, iaitu GV Raha Trading, yang bertempat di Alor-Setar Kedah, di mana syarikat tersebut menghasilkan susu kurma, dan yang masalah syarikat itu hadapi iaitu di mana pengasingan di antara biji kurma dengan isi kurma itu agak lambat. Ini berlaku disebabkan oleh pengasingan itu adalah secara manual. So dengan adanya mesin seperti ini, ianya dapat meningkatkan pengeluarannya dan menjimatkan masa. Kerana sekarang ini mesin tersebut dalam penghasilan pengasingan biji kurma dan juga isi dilakukan secara manual. Jadi tidak banyak yang diperolehi dalam masa satu hari bekerja. Jadi bila ada pengasingan secara mesin, menggunakan mesin, ianya cepat dan produktiviti akan meningkat. Okey, jika lihat di sini, pada bahagian di dalam, semua bahagian-bahagian ini ada tempat buka dan tutup. Sebenarnya dibuat khas untuk memudahkan kita punya proses pencucian sebenarnya. Jadi kalau kita lihat di sini, kita boleh buka di sini, so kita akan nampak di bahagian dalam ni ada roller, stainless steel roller. So dapat ni kegunaan roller ni, spiral dengan stainless steel ni adalah untuk membahagikan di antara biji kurma dan juga isi dia. Okey, kita lihat di pada bahagian bawah. Pada bahagian bawah mesin ni ada terdapat dua bekas. Satu bekas ni adalah untuk hasil iaitu isi kurma. Kerana satu bekas ni adalah untuk biji kurma. Sekarang ni saya akan terangkan untuk kaedah pencucian. Okey, untuk kaedah pencucian kita dapat dilihat di sini ada spiral roller dan juga ada stainless steel roller. So setiap bahagian ni boleh dibuka, dengan kata lain memudahkan proses pencucian. Jadi kita boleh cuci menggunakan brush, ya, dan kita akan boleh sembur menggunakan air ataupun angin. Motor telah di-cover, jadi dia dapat mengelakkan daripada air masuk ke dalam motor. Okay. So pada bahagian depan hadapan ni pun juga sama juga. Jadi kita boleh buat, kita akan boleh cuci pada bahagian roller cylinder, dan juga kita pada bahagian bawah kita boleh keluarkan. So ini memudahkan proses pencucian berlaku.